Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey, hawa kita untuk episod sebelum ni, seperti hawa kita lihat untuk aktiviti perompak versus polis yang menggunakan kereta tu ada masalah teknikal sikit. Dari segi saya tengok aktiviti tu yang dianjurkan oleh Honor berterabur sikit. Saya tak tahu apa yang saya cakap dengan saya on the plan tu sama ke tak kita. Sebab pada awalnya saya dah bagi tahu dekat Honor kita akan main dekat kawasan pasir tu saja kita, sampai kat kereta api. Itu range saja untuk perompak larikan diri, dan kita orang ni si polis akan kejarlah kita. Sebab kawasan tanah tu bila kau orang pakai tayar tering ataupun tayar tu amat licin lah untuk si polis ni kita. Tapi saya tengok ada beberapa perompak yang melarikan diri sampai keluar kawasan dan hilangkan radar. Saya pun follow untuk berseronok-seronok untuk layan-layan dah. Bila sampai masa ni saya tengok aktiviti ni dah tak terkawal ataupun berterabur, tak tahu siapa menang siapa kalah. Saya pun ubah dengan buat perlombaan di atas jalan kereta api awak kita. Kita tukar plan lah dan seter mata awak kita, sebab aktiviti dia sama dengan aktiviti yang sebelum ni, kejar juga yang pakai manusia, tapi waktu yang pakai manusia lah awak kita. So kita dah selesai lah, dah dapat pemenang. Siapa yang bertahan di atas kereta api dengan race dapat nombor 1, nombor 2 dan nombor 3. Tahniah saya ucapkan. Untuk kali ni kita akan melanjutkan balik kita punya aktiviti yang tak akhir, iaitu aktiviti uji kelajuan. Aktiviti ni biasa kita akan buat, kita nak tahu top speed kereta masing-masing dapat berapa, dan top speed kereta Mercedes 2802 SA tu berapa sekiranya gunakan longgok ataupun spek-spek yang pelik awak kita. Top speed higher dia awak kita, tak kisah saya ke awak kita yang lain, kita akan tanya lah dia punya top speed. Jadi tepuk masa, jom kita akan mulakan kita punya aktiviti yang terakhir. So let's go. Kamu kita pergi tegak dulu awak kita. Oh, kena rimu tak tegak. Kan dah cakap korang ni bawa kereta lain ni pun. Okay, uji kelajuan. Okay, kita, so sekarang ni kita on the way di city 1 untuk mengakhiri kita punya ni lah event, macam event sama kita. Sebenarnya kita orang ni dah pening dah. Dah pening dah nak buat aktiviti macam mana kita, sebab kereta ni dah lah dia tembuh apa kita. Itu susah sikit lah nak buat aktiviti langgar-langgar, bertarung muka ke muka pun tak boleh apa kita. Aktiviti banyak, cuma kadang-kadang kita rasa tak nak buat benda yang sama je apa kita. Bosan juga kan. Kita cuba cari inisiatif yang berlainan apa kita. Tapi tak apa lah, kita gerak dulu ke destinasi yang seterusnya apa kita, iaitu City 1 untuk menguji kelajuan. Saya tak akan bawa laju kita sebab saya tahu kereta ni dia punya keseimbangan dia tak cantik kita. Saya pun nak pergi rimpel tayar dulu nanti kita. Okey, maju. Ui, laju tu. Nanti saya kena keluar balik. Terbabak. Saya nak keluar balik, saya nak masuk semula kita untuk tujuan saya punya ni lah. Jabok tak gosok sangat kita. Kita terabak ruang tu, okey tak? Haa, tu boleh kejar tu. Jangan goyang lah. Come on. Tu atas je pun. Maju. Tengok sini, tengok. Tiga tu tak goyang kereta ni. Tapi oleh kerana faktor ni lah, dia berosok weh. Jadi kereta pun tak betul dah. Jujur. Kita lombakan perlombaan kita dekat tempat baru pula weh. Kali ni saya nak. Ui, lawa kereta ni. Dia tukar tukar nak tuan ni weh ni. Cum, jadi weh. Hitam balik kita, tak ada baik lah kita. So kita akan pergi repair tayar dulu untuk kita buat perlombaan ni, satu lawan satu. Okay, innalillah, siapa tu meninggal tu kita. Innalihi. Okay, jom kita akan mulakan kita punya pertandingan dekat sini pula kita.
Sejum. Bau best awak kita. Okay. Okay, hawa kita. So sekarang ni boleh dah si owner buat perkiraan. Kita buat pertandingan lain daripada yang lain. Kita kena ada lompatan dulu. Lepas tu habis dekat City 2 eh. Okay, ready. Cepat Anik kira. Anik kira. 3 2 3 Go. Pecuk. Pecuk. Oh, laju kita ni kita. Cepat. Lai. La ilaha illallah, dah banyak-banyak siku kau berhenti. Kau pergi langgar juga, kenapa skater weh? Hey, come on. Jom. Eh. Kenapa tiba-tiba dia bermusing awak kita? Hai. Pelik dan baik dia ajaib ni punya kereta ni awak kita. Kereta ni dah accident ni. Sudah. Oh, bila boleh kejar pula saya ni awak kita. Kerana accident banyak sangat awak kita. Saya syak ni suspension dah ni awak kita. Tak tahulah. Ada yang okey kereta, ada yang tak okey. Eh, kenapa korang berhenti? Pecuk lah korang weh. Jumpa situ dua lah. Yang dia orang berhenti tu dah kenapa jeng? Weh, situ dua lah. Situ dua. Okay, go. Sayang ke dia orang. Orang yang saya dah bagi situ dua. Situ dua lah weh dia. Kenapa dia berhenti? Waduh, dia apa boleh ubah lagi ni. Tak berhati lah. Macam sini kita cuba buka lagi. Itu lah semua pergi berhenti. Saya buka lagi jabok dia pergi jauh lagi. Okey, nanti kita masuk next. Buat apa? Hey, come on. Kereta ni boleh pergi lagi lah waiter. Wih, kereta ni lebih kurang macam Jesco lah waiter. Oh. Wow, kemalangan. Come on. Lagi, lai. Oh. Bunyi kereta tu kita. Oh, number one. Mantap weh ni. Oh, mantap. Terbaik. Terbaiklah. Oh, Milo laju kan. Nombor 2 Milo eh. Terbaik Milo. Malam masih muda. Okay, ready. Dah, atuk tak sabar ni. Sarawak tepilah. Sarawak jangan duduk depan atuk. Nanti kereta atuk sangkut nanti. Sarawak tepi sikit Sarawak. Kira. Atuk dah ready ni. Nak wheelie ni. Atuk river dulu sikit ah. Nanti sangkut nanti. Lancong. Kereta atuk pergi dulu. Selamat tinggal. Tapi tak sikit dia tak tahu eh. Saya dah repair dah gearbox tadi sikit. Saya bagi lajak sikit. Kita tengok dulu berapa top speed atuk boleh pergi ni awak. Kereta dia ni okey lagi daripada Jesco yang semalam kawan. Cuma dia ada masalah sikit awak tadi tu nak buat macam mana dah. Dah boleh ni. Nanti atuk akan keluar lagi. Kita akan cuba pergi oh.
Masuk ke dalam mana? Atuk main luar lintas track awak kita kali ni. Atuk tercirut. Boleh pergi ni kereta ni. Boleh pergi ni. Boleh kejar ni. Boleh kejar-kejar-kejar tu. Kereta dia okey sikit lah daripada Jesco semalam. Semalam Jesco ada problem lah awak kita. Kita pun nak keluar tadi. Kena set up lagi. Kita kena buka lagi dia awak kita. Top speed saya dah tahu berapa. Top speed saya bagi info balik lah. Sebagai apa saya tak ingat nak set langsung kereta ni awak kita. Ada event. Sebab event mengeju. Duh. Okay. Mantap awak kita. Wow. Wow. Atuk kalah. Atuk kalah lah. Okay. Next, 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 next. Okay. The last round. Okay. Kira je, kira je. Anik nak macam mana dah dia dah terpaksa keluar. Okay, awak kita the last round. 3, 2, 1. Last. Lai, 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 lai. Tengah top speed dia, kita tak boleh nak rekod awak kita top speed dia yang betul awak kita. Nanti saya akan tulis dekat tajuk lah, tajuk utama top speed berapa dapat. Yang ni, dalam ni kalau korang tengok tak dapat yang saya tulis dalam tajuk tu, saya minta maaf awak kita sebab saya tak dapat nak tunjuk top speed yang ni. Top speed yang dia sebenarnya untuk kereta ni boleh pergi. Sebab setahu saya kereta ni lebih kurang dengan kelajuan Jesco awak kita. Kelajuan Jesco semalam dicatat 615 kelajuan dia, paling laju awak kita. Dah kira kereta satu-satu pun sebab kita siapa yang sampai dulu kita akan bagi tanya dulu berapa km untuk kita buat ni lah. Kita tahu kelajuan, bukan kelajuan saya ambil eh. Top speed yang berapa dapat eh. Okay, kita pergi dulu 500 lebih ni, boleh pergi 600. Ini kena naik up sikit, nanti saya buat setup balik awak kita. Okay, 500 lebih awak kita. Ya, yeah, sapa dulu awak kita. Number one. Number one. Sebab kita sini race sampai tu je. Sampai tu je ya. Yeah. Tu je. Sampai tu je. So, okeylah awal-awal kita untuk video The Game Card Party Multiplayer bagi event Mercedes-Benz 280 sampai di sini terlebih dahulu. Dan saya berterima kasih kepada semua yang hadir untuk hari ini, antaranya Jerung, Hakimi, Jasa, Fred, Muhammad sampai Sarawak dengan Milo sampai ke perakhirannya. Rosli 46, ini adalah kereta yang kita pernah nampak kita di channel-channel drama kita terbaik kita. So, terima kasih ha kita untuk video untuk kali ini. Terima kasih kepada yang semua yang telah menonton. Aku harap korang yang menonton video ini, kita akan bertemu lagi di next event awita. Bye. Memang padu teruklah awita. Nanti saya akan tunjuk ha, seperti saya bagi tahu di tajuk, nanti saya akan tunjuk berapa top speed kereta ni mampu saya catat yang sebenarnya. Oleh kerana terlupa je awita. Sebab saya malah ha, mula-mula saya dah buat dah daripada nombor kosong ke nombor 100 lebih dah. 100 lebih mula 100 awita. Saya dah set up dah semua kelajuan top speed. Bila dah update semua dah rosak awita. Tapi tak apalah, benda dah lepas dah, benda dah jadi. Kita nak buat macam mana, so kita serah je lah.